بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah masih lagi memberikan nikmat-Nya yang sangat besar kepada kita, iaitu Allah masih berikan kita usia dan kehidupan, dan Allah berikan kita masa luang dan kesempatan, dan Allah gerakkan kita untuk dapat bersama-sama berada pada majlis kuliah kita pada malam ini, untuk kita kembali menyambung dan mengambil faedah daripada kitab Tuhfatul Marid yang diterjemahkan dengan tajuk Tahurun insya-Allah menjadi pribadi yang tegar di tengah badai duka, iaitu sebuah kitab yang ditulis yang disusun oleh Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aithin hafizahullahu taala. Sebuah kitab yang besar sekali faedahnya, menjadi panduan dia yang sangat baik dan yang terbaik bagi sesiapa sahaja yang diuji oleh Allah Ta'ala dengan ujian sakit khususnya. Iaitu sebuah kitab yang membahaskan 7 perbahasan yang utama. Yang 7 perbahasan ini, ya, apabila selesai mempelajarinya, sungguh menjadikan satu panduan, guideline, sebagai perisai agar dia dapat berjalan dengan ujian Allah Ta'ala sesuai dengan aturan syariat. Dengan itu dia akan meraih, ya, tak terhingga kebaikan-kebaikan atas apa yang Allah telah datangkan ujian kepadanya. Kerana seorang mukmin itu hidupnya tak akan pernah sunyi daripada ujian. Tak lain dan tak bukan bertujuan untuk Allah Ta'ala mengangkatnya sedekat-dekat kepadanya. Maka dengan itu nanti dia akan dapat nikmat yang Allah persiapkan untuk orang-orang yang beriman dan bertakwa dan berjaya melepasi seluruh ujian yang telah Allah takdirkan bagi dirinya. Baik, untuk malam ini kita akan berpindah kepada bab yang seterusnya, iaitu bab yang baru, bab yang ke-6 daripada 7 bab. Di bawah tajuk semua akan indah pada waktunya. Ini tajuk-tajuk ini semuanya adalah diolah dan disusun dan diletakkan oleh penterjemah. Adapun dalam kitab asalnya dalam bahasa Arab tidak ada tajuk-tajuk seperti itu. Ya, kerana ini untuk memudahkan dan mengelompokkan perbahasan agar dengan itu lebih terfokus dan mudah untuk kita memahaminya mengikut urutan, ya, dari satu tahap ke satu tahap. Baik, pada bab yang ke-6 ini, iaitu di bawah tajuk terjemahannya semua akan indah pada waktunya, ya, memuatkan 5 bahagian atau 5 perbahasan. Dimulai dengan bahagian yang pertama, iaitu manajemen waktu bagi orang sakit, iaitu pengurusan waktu bagi orang yang sakit. Bahagian kedua pula nanti akan menjelaskan tentang bersegeralah menulis wasiat.
Bahagian yang ketiga, bebaskanlah diri dari segala tanggungan. Bahagian yang keempat, sikap terhadap keluarga dan orang-orang yang tercinta. Dan bahagian yang kelima, dan kesembuhan pun tiba. Jadi bahagian yang bab yang keenam, yang memuatkan 5 bahagian atau 5 perbahasan ini, yang menjelaskan apakah yang patut dilakukan bagi seseorang yang ditimpa ujian sakit. Ya, yang perkara-perkara ini tidak ada kaitan dengan sakit. Kerana perkara-perkara yang berkaitan dengan sakit telah berlalu penjelasannya dalam 5 bab. Apa yang patut dia lakukan, ya, doa, istighfar dan sebagainya. Ya, sabar. Ya, kemudian tinggalkan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah dan seumpamanya. Sekarang adalah apa yang perlu dia buat yang berkaitan dengan dirinya dan orang lain. Maka ini adalah bab yang jangan sekali-kali kita alpakan, kerana ada orang di antara mereka itu yang diuji dengan sakit, maka mereka melalaikan, ya, apa yang terkandung di dalam bab yang keenam. Contoh tentang pengurusan waktu, ya, menulis wasiat, ya, hutang piutang yang mereka ada tidak dibereskan atau tidak dimaklumkan kepada ahli warisnya, dan begitulah seterusnya. Jadi bab ini adalah bab yang merupakan perkara yang hendaklah kita perhatikan dan hendaklah kita laksanakan. Baik, mari kita lihat bahagian yang pertama pada muka surat 246, iaitu di bawah tajuk manajemen waktu bagi orang sakit, iaitu pengurusan waktu bagi orang sakit. Jadi kalau dalam bahasa Indonesia, ya, manajemen itu ditukar jadi manajemen juga, ya, cuma ejaannya berbeza. Kalau kita pengurusan, ya, baik, manajemen waktu bagi orang sakit, bab yang menjelaskan bagaimanakah seharusnya orang yang diuji oleh sakit, yang sedang mengalami sakit, bagaimana dia mengatur urusannya ketika sakit dari segi memanfaatkan waktu. Waktu ini bukan hanya kita uruskan waktu kita sehat, juga waktu kita sakit. Kerana Allah kurniakan kita waktu ini yang padanya terbahagi pada 2. Waktu sihat dan waktu sakit. Waktu sibuk dan waktu lapang. Ya. Waktu yang telah berlalu, waktu sekarang, dan waktu yang akan datang. Dan perbahasan tentang waktu ini adalah di antara perkara yang sangat ditekankan, ya, di dalam Islam. Sehingga di dalam ayat-ayat Al-Quran menjelaskan tentang hal yang berkaitan dengan waktu. Sehingga Allah Ta'ala, ya, bersumpah dengan waktu di banyak ayat. Contoh, ya, ayat yang sering, yang dekat, yang paling akrab dengan kita, iaitu suratul Asr, wal Asr, demi masa, wadduha, demi waktu duha, wasyamsi waduhaha, ya, wal laili idza saja, wal fajr, demi waktu fajar, dan banyak lagi ayat-ayat seperti itu. Ya. Jadi Islam satu-satunya agama yang mengajarkan umatnya how to manage their time effectively and efficiently. Ya, pengurusan moden sekarang saja baru datang mengatur, menstandardizekan, meng-SOP-kan, mengajar bagaimana untuk menguruskan waktu. Ya, tapi berbeza dengan apa yang diajar dalam ilmu pengurusan, cuma diurus dalam hal yang berkaitan dengan hal ehwal dunia. Tidak diurus dalam hal ehwal bagaimana nak mengatur urusan yang berkaitan dengan akhirat. Inilah pincangnya sistem pengurusan yang diajar di dalam pengurusan moden, dalam organisasi dan seumpamanya. Jadi Islam datang sempurna. How you manage your time with reference to your dunia, and also especially tentang urusan akhirat. Jadi Islam mengajar kita bagaimana nak menggunakan waktu ketika sakit. Sebab itu bab ini adalah bab yang penting, yang perlu diberi perhatian. Kerana ada orang, dan bahkan ramai orang yang bila ditimpa dengan ujian sakit, masih lagi melalaikan waktu itu. Bahkan waktu dia sakit itu tidak dipergunakan sebaiknya, sehingga terabai dan tersia-siakan. Bahkan dia mati dalam keadaan mensia-siakan waktunya. Ya. Baik. Jadi waktu adalah merupakan nikmat yang di antara nikmat yang terbesar yang Allah kurniakan kepada orang yang hidup. Dan dia adalah merupakan modal yang paling utama yang Allah berikan kepada kita.
Jadi jangan biarkan waktu luang berlalu begitu sahaja tanpa diatur dan diurus sesuai dengan aturan syariat. Apatah lagi pada situasi kita diuji dengan Allah oleh sakit. Ya, masa sakit adalah masa yang sangat kritis. Dan masa yang sangat tepat pula untuk kita meraih perhatian Allah Ta'ala. Ya, dengan pelbagai perkara yang Allah Ta'ala telah persiapkan. Seperti yang telah dijelaskan sebelum ini. Masa sakit, masa yang kritis, tapi dia masa juga yang mendatangkan pelbagai faedah dan kebaikan. Iaitu untuk meraih redha Allah, untuk meraih keampunan daripada Allah, untuk meraih kecintaan daripada Allah, untuk meraih makbulnya doa yang dipanjatkan kepada Allah, untuk meraih kesembuhan, dan kemuncaknya untuk meraih syurga seluas langit dan bumi. Tapi tentunya mengikut aturan-aturan yang telah diperjelaskan pada bab-bab yang telah berlalu penjelasannya. Baik. Dan masa sebagaimana yang kita ketahui, di antara sifat khasnya waktu itu, atau masa sifatnya adalah cepat dia berlalu. Apatah lagi di zaman sekarang. Sedar-sedar esok sudah hari Khamis. Sudah nak berakhir minggu. Betul hari Khamis? Rabu. Rabu. Cepat sekali waktu berlalu. Sedar-sedar sudah hampir nak memasuki bulan Ramadan. Padahal bulan Ramadan tahun lepas masih terang gambarnya dari hari yang pertama sampai hari yang terakhir. Cepat sekali. Ya, dan masa atau waktu di antara sifat dia adalah mustahil dia kembali semula. Apabila dia telah berlalu pergi, tak akan dapat lagi dia kembali semula. Ya. Dan waktu adalah harta dan modal yang paling berharga, paling termahal bagi insan yang hidup. Namun, waktulah di antara makhluk Allah Ta'ala yang sering terlalaikan, terabaikan oleh kebanyakan manusia. Sehingga mereka nanti ketika kembali kepada Allah menyesali waktunya. Ya, farji' na'mal salihah inna muqinun la'alli. Ya, kembalilah aku ya Allah. Farji' na'mal. Balik mana ke dunia? Nak hidup semula walaupun sesaat. Untuk aku melakukan amal soleh. Betapa bernilainya sesaat untuk melakukan amal soleh. Setelah mati menyesali sebab apa? Melihat hakikat kebenaran. Telah terbuka tabir hijabnya itu. Ya, dan sekarang kami telah yakin. Tapi yakin waktu itu tiada guna. Tak berguna penyesalan waktu itu. Nak menyesal ketika kamu hidup walaupun sesaat. Nampak tak berharganya nilai waktu? Ya, ketika mati, kembalikan kami ke dunia sesaat. Sebentar saja untuk kami melakukan amal-amal. Kita hidup sekarang bukan sesaat yang Allah bagi. Tak terhitung. Limitless. Ya, sampai saat sekarang usia kita. Ya, kalau ditukar dalam bentuk saat, tak tahulah berapa ribu. Ya. Kali saat umur 60 tahun, kali 24 jam, kali 365 hari. Ya, kali 60 minit, kali 60 saat. Banyak tak? Berapa angka kosong? Cuba kali. Tengok. Ya, hitungan dalam saat. Ya. Terlalu banyak masa yang Allah bagi pada kita. So what are the reason? What are your excuse? You want to come up when you are in front of Allah pada hari akhirat. Apa alasan nak bawa? Aku bagi masa cukup pada kamu. Bahkan terlebih cukup. Ya, ketika sihat kamu ada waktu, ketika sakit juga ada waktu. Ya. Ketika sakit barangkali kamu boleh datangkan pelbagai alasan. Waktu sihat kamu buat apa dengan waktu itu? Waktu kamu terperangkap dengan COVID ini, kamu buat apa? Ya. Aku datangkan musibah itu sebenarnya untuk mengingatkan kamu how to manage your time. Now, you grab the opportunity given to you. You have ample time, not more than enough. Masa terlalu cukup, terlebih. Ya, kurang disibukkan dengan dunia. Sekarang masanya untuk kamu meluangkan waktu. Apatah lagi ketika mana diuji dengan sakit, banyak waktu terluang. Mari kita lihat apa kata Syekh Hafizahullah Ta'ala. Biasanya orang yang sedang sakit mempunyai waktu luang yang banyak. Akan tetapi keluangan waktu itu justru membuatnya tidak nyaman dan tidak tahu berbuat apa-apa.
Sebab apa? Sebab ketika dia sihat, dia tidak mengatur waktunya. Dia mensia-siakan waktunya. Apatah lagi waktu sakit, lagilah dia tak dapat mengatur waktunya. Sebab waktu sakit, dia cerdas untuk mendatangkan pelbagai alasan. Tak sihat lah, ya, badan tak selesa lah, anggota sakit lah, macam-macam alasan. Waktu sihat ada juga alasan, macam-macam juga alasan. Begitulah tabiat manusia yang jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala, wal iyaz billah. Oleh sebab itu, wahai saudaraku yang sakit, hendaknya anda menjaga dan memanfaatkan waktu luang dengan amalan-amalan yang semakin mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jal. Tentunya sesuai dengan kemampuan. Ya. Waktu sakit berbeza dengan waktu sehat. Dari segi tenaga kita, semangat kita, ya, kemahuan dan kesungguhan kita untuk melakukan amal-amal. Kecuali orang-orang yang ketika sehatnya dia adalah ahli ibadah, ahli melakukan kebaikan. Maka bila dia sakit, dia juga akan seperti itu. Cumanya dia dihadkan menghadapi kekangan disebabkan kesakitan. Hilang sebahagian daripada keupayaan. Contoh, kalau hari dia sihat, dia baca buku, barangkali boleh menghabiskan separuh daripada buku yang nipis-nipis, umpamanya. Ya, atau dia boleh habis satu buku satu hari dengan mengatur waktunya. Tapi bila dia sakit, maka dia tidak boleh memfokuskan lama-lama di dalam membaca buku yang biasa tabiatnya di waktu sihat. Barangkali dia boleh menghabiskan 1/3 sahaja pada satu hari. Namun pahalanya sama dengan waktu dia sihat ketika dia menghabiskan separuh daripada buku. Inilah luasnya. Sebab itu pentingnya waktu kita sihat, kita bertabiat melakukan kebaikan. Sebab bila kita terhalang waktu kita sakit, pahalanya sama walaupun amalan yang kita buat jauh berkurangan daripada waktu kita sihat. Sebab itu tabiat you must develop. It must be inculcated, deep rooted in your heart, and then proven through your practicality. Kalau tak jadi tabiat waktu kita sihat, kalau tak jadi tabiat waktu kita muda, bagaimana dia akan jadi tabiat waktu kita sakit? Dia akan jadi tabiat waktu kita tua. Ya, sebab itu kata-kata yang menakjubkan ramai orang-orang yang cerdas mengatakan contoh. Ya. Yes. Bukan tua baru nak ke masjid, tapi tua, ya. Tapi ke masjid sampai tua. Bukan tunggu tua baru nak ke masjid, ya, pergi masjid sampai ke tua. Faham? Daripada muda lagi dah ke masjid sampai ke tua, sampai mati. Bukan tunggu tua baru nak ke masjid. Sekarang ni sibuk, bila masjid nak buka, bila masjid nak buka, pasar raya buka, kilang buka, pejabat buka, masjid bila nak buka. Ya. Orang seperti ini biasanya dia bukan ahli masjid, dia buka pun dia tak pergi masjid. Ini penyakit. Ya. Kalau orang yang ahli masjid, kerinduannya ke masjid walaupun masjid tidak dibuka, demi untuk menjaga maslahat, ya, menolak mudarat, dia dapat pahala. Dia tahu keinginannya membuat-buat untuk pergi masjid. Ini nikmat yang sangat agung. Ya, dengan ini dia memiliki peluang yang cerah, termasuk dalam hadis Nabi SAW, iaitu salah satu orang, satu kelompok manusia yang akan mendapat naungan Allah, di bawah naungannya, ya, naungan arash Allah Ta'ala pada hari yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Hari ketika mana manusia berdiri di hadapan Allah. This person, this group, they are very special, very special person, more than VIP. Sebab apa? Salah satu kriteria yang mereka miliki, ya, warajulun qalbuhu mu'allakun fil masajid. Seorang lelaki yang hatinya sentiasa terikat dengan masjid. Ya, ketika PKP ni tak boleh nak pergi masjid, rindu, dah lama tak pergi solat Jumaat, lama dah tak dapat solat subuh berjamaah, kerinduannya yang amat dalam. Ini satu nikmat yang sangat agung, menunjukkan this person is very good in term of managing his time or her time. Jadi bab ini adalah bab mengingatkan kita kembali, khususnya di waktu PKP ini, jangan sekali-kali mensia-siakan waktu. Jangan mengeluh. Set back to turn back. Lihat musibah sebagai nikmat. Ni kena ajar ni, mindset. Allah, PKP pula Selangor. Tengok-tengok hari ni hampir seluruhnya akan di PKP kan, kecuali Sarawak. Ya. Maka apa yang perlu kita kata? Qadarullah wa ma syaa fa'ala.
apa yang ditetapkan oleh Allah, ya, maka pasti akan berlaku. Ini semua di bawah ketentuan takdir Allah. Pasti ada hikmah. Allah nak prolong, extend the duration for us to remanage, replan, reprogram. Ya, bagaimana untuk kita mendekatkan diri kepada Allah. Lihat sudut itu. Itulah namanya apa? Proaktif. Ya, positif, be positive and proactive. Don't be reactive. Apa beza proaktif dan reaktif? Reaktif sentiasa mendatangkan alasan. PKP pula, hujan lagi, panas pula. Ni dia punya circle of life, dia punya fokus kepada concern. Always focus on concern. Itu tak kena, ini tak kena. Ya, dia saja yang kena. Satu dunia tak kena. Sepatutnya kita fokus on proaktif. Be proaktif maksudnya apa? Focus on circle of influence, which you can influence, which you can do, which you can act. Faham? Bila datang musibah, you can readjust. Ya, bukan datang ke alasan. Kalau datang ke alasan, sampai bila-bila tak jumpa jawapan, tak jumpa solution. Tapi kalau look all those occasion, apa saja yang berlaku tu dalam perspektif ini sebagai cabaran, ini adalah takdir Allah, pasti dia akan cerdas untuk datangkan pelbagai solution. So be part of solution, not be part of the problem. Haywire at the end. You are end up nowhere. Understand? Tu cara pemikiran. Jangan hidup ni jangan datang alasan. Cari jalan. Kerana ya Allah memberikan kita akal. Ya, dan ujian itu perlukan tindakan. Jangan salahkan sesiapa. Yang kita sebut dah kaedah ni penting. Salahkan diri sendiri. Ya, setiap kita memiliki peranan. Laksanakan peranan kita. Ya, Allah beri kita ujian ini, maka sama-samalah kita mengambil iktibar dan kita readjust, ya, accordingly. Sebab tu prinsip kehidupan ni senang saja. Dalam menghadapi situasi atau senario yang tak kita sukai, always remember these phrases. You cannot direct the wind, but you can adjust your sail. Bila kita pergi berlayar di lautan, contohnya, ya, seorang nelayan naik sampannya, naik perahunya, naik botnya ke lautan. Dalam keadaan pagi keluar tenang, lautnya tak bergelora, bergelora sedikit-sedikit, langit terang, bercahaya, matahari indah bersinar. Sampai ke tengah, tiba-tiba berubah. Langit gelap, awan berarak, kemudian datang angin yang sangat kuat, menggelorakan lautan yang tenang tadi. Kemudian turun hujan yang sangat lebat diiringi dengan angin dan petir. Ya. So what you have to do under that situation? Menyalahkan situasi? Ya, menyalahkan Allah Ta'ala? Tidak. You cannot direct the wind. You cannot direct the wind. Anda tak boleh ubah arah angin yang datang. Anda tak boleh ubah arah gelombang yang datang. Anda tidak boleh ubah ribut taufan. So what you can do? Under your control, you can adjust your sail. Anda boleh ubah arah pelayaran untuk selamat, to be survive. Betul kan? Kemudian bertawakal kepada Allah. Itulah dia principle of life. Itulah yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika waktu musibah, kamu have a lot of ample time, banyak masa. Bayangkan kalau dia hospitalized, ya, bukan ward ICU, di ward yang masih lagi tak kritikal. Ya, duduk sepanjang hari. Dia menahan sedikit sakit sebab belum kritikal, cuma tak boleh bergerak, tak kuat, kurang tenaga. Terbaring boleh, duduk boleh, berjalan boleh. Ya, cuma kondisinya belum stabil. Anda pemerhatian. Banyak tak masa? Banyak tak masuk pejabat dia. Tak ada homework dia pejabat bagi pada dia. Yang ada homework dia sendiri. So you have to come up with your own homework. What is your homework? Ni dia kata Syekh Rahimahullah, Hafizahullah Ta'ala. Perbanyakkanlah semampu anda ibadah solat. Tu, bukan yang wajib saja. Ya. Solat sunat boleh duduk, boleh baring di atas katil. When you hospitalized, sama ada di hospital atau di rumah. Ya. Membaca Al-Quran, a lot of time you have. Terlalu banyak. Ya. Berzikir kepada Allah, lagi banyak. Waktu tu ada kesempatan nak baca zikir pagi, zikir petang. Ya, nak apa baca zikir yang terbuka, yang terikat dengan waktu. Khususnya apa? Memperbanyakkan istighfar. Ya. Memperbanyakkan taubat. Membanyakkan zikir-zikir yang berat di timbangan, ringan di lisan. Memperbanyakkan zikir
Ya, ketika mana ditimpa musibah yang telah kita pelajari. Contoh, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz la ilaha illallah rabbul la ilaha illallahul azimul lagi la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul arsyil karim. Contoh, tak dapat semua, jangan tinggal semua. Ya, waktu tu dah kita hospitalize, duduk di hospital, bawa sebelum nak pergi ke hospital tu bawa buku-buku. Kita estimate at least minimum 1 week I'll be hospitalized or more than that. Letak satu briefcase, letak buku-buku. Bawa Quran satu terjemahan, bawa Quran satu yang tafsir. Ya, sebab tu di rumah kita kena tafsir yang ringkas. Kalau bawa banyak berjilid payah. Ya, ada Quran yang ringkasan saja. Contoh macam tafsir Al-Muyassar 2 jilid saja. Ya, ringkasan. Bawa yang itu. Kemudian bawa satu kitab hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita baca. Ya, supaya dapat habis ketika hospitalized tu. Bila kita keluar, alhamdulillah kita telah selesai sekurang-kurangnya sekali. Kita khatam Quran dengan terjemahan, kemudian kita fokus kepada beberapa juz dan sebagainya untuk memahami tafsirnya. Hadis kita target. Ya, kita nak habiskan, contoh, nak baca daripada awal sampai akhir kitab Bulughul Maram atau Umdatul Ahkam atau Al-Lu'lu' wal Marjan atau ya kita ringkas-ringkas ni Riyadhus Shalihin, ya, dan sebagainya. Tapi bagaimana kita nak atur kalau di rumah kita kitab pun tak ada? Ini masalah ni kita. Ya. Bawa dia. Jangan lupa bawa buku kecil, zikir pagi petang kalau tak dihafal. Ya. Itu semuanya adalah bila kita buka, kita baca, sekurang-kurangnya kita telah menghidupkan satu sunnah di hospital. Orang kiri kanan tengok kita perbuatan kita, apa yang kita lakukan, akhirnya dia akan tergerak. Kalau orang kafir yang berada di kiri kanan kita, barangkali dengan itu menjadi dakwah, lisanul hal. Ya, menerusi perbuatan, dia tengok betapa kita jaga hubungan dengan Allah. Akhirnya dengan sebab itu dapat hidayah dia. Nampak tak? Dia duduk atas hospital mengerang, sakit, melulu, mengeluh. Ya, marah. Kemudian habis masa dengan pencuri masa nombor 1, handphone. Ya, habis masa. Waktu sakit main handphone, main game pula tu. Tak padan dengan umur. Ya. Tengok YouTube habis satu siri. Sungguh ini bencana nama dia. Sebab itu kata Syekh Hafizahullah Ta'ala, perbanyakkanlah semampu anda ibadah. Ibadah apa mula-mula? Solat. Ya. Bila waktu duha, solat duha minimal 2 rakaat. Ya. Orang sakit, ya, fokuskan kepada solat sunat yang Nabi SAW tekankan. Ya, solat malam. Kalau tak mampu untuk bangun malam, sebelum tidur, solat witir 3 rakaat. Jangan lupa solat qabliyah. Ya, solat sunat fajar. Jangan tinggalkan dia. Ya, bahkan kalau tertinggal, qada semula. Ya, itu di antara solat yang ditekankan oleh Nabi SAW. Ya, Masya Allah. Begitulah. Ya, solat-solat yang disebut. Barang siapa yang menunaikan 10 rakaat atau 12 rakaat solat sunat, maka syurga untuk dia. Ya, iaitu qabliyah dan ba'diyah. Ya, pada solat-solat yang kita dituntut untuk menjaganya. Mahligai di syurga Allah bagi. Ya, memperbanyakkan istighfar. Ya, jangan lupa sayyidul istighfar. Kemudian di sela-sela waktu yang lain, istighfarlah kepada Allah. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Bukan hanya sekadar ucapan. Wajib berusaha mengiringi dengan penghayatan. Kemudian imajinasi. Ketika kita istighfar, kita nampak record kembali, rewind dosa kita yang telah berlalu. Sebab ketika istighfar, kita ingat dosa yang telah berlalu, bukan dosa yang akan datang tak berdosa lagi. Yang telah berlalu ni, ingat waktu muda dulu banyak melakukan pelanggaran, banyak melakukan maksiat. Ya. Maka ketika itu kita istighfar, bertaubat, ya, mengalir air mata. Sebab kita berada di situasi sakit, itu sangat kritis, 50-50. Ya, walaupun sakit bukan, ya, membawa kepada kematian. Ya, begitu juga sebaliknya, bukan sihat tidak membawa kematian, tapi kita buat persiapan. Sebab mati adalah perkara yang pasti, tapi tak diketahui bila. Maka mati ini perlukan siap siaga every single second. Jangan lalai, jangan alpa. Betapa banyak orang yang mati tanpa memberikan sebarang isyarat.
Bahkan mengejutkan satu dunia kematian dia. Baru saja dia bertandang ke rumah saya, bercerita tentang kisah masa lalu waktu kecil kami bersama di kampung, belajar susah payah sampai berkeluarga dan sebagainya. Dengar kabar besok pagi setelah solat subuh meninggal dia ketika pulang daripada masjid. Masya Allah, khabar gembira bagi orang tersebut. Ya, busyra lakum, khabar gembira baginya. Jangan sebaliknya pula. Ya, waliyazubillah. Kemudian apa lagi yang kita buat? Kata Syekh, iaitu mendengarkan ceramah yang bermanfaat. Ni handphone guna untuk ceramah. Ya, bukan untuk drama bersiri. Di hospital dengar, pakai earphone tu. Ya, boleh habis kitab. Contoh, kita cari ustaz-ustaz yang mengajar tentang kitab akidah umpamanya. Nak belajar kitab akidah apa? Contoh Kitabut Tauhid oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah. Ya, kitab apa? Kitab tentang memahami kalimatut tauhid, la ilaha illallah. Kitab apa? Tentang asma' was sifat. Kitab apa saja, kitab seperti yang ditulis oleh ulama salaf, ada semua kita jumpa. Sama ada dalam bahasa Inggeris, bahasa Arab, bahasa Malaysia, bahasa Indonesia. Bawa kitab tu. Contoh nak dengar ustaz sekian-sekian. Ya. Tu contoh. Ya. Ada dia siri sapu sampai habis. Seminggu habis pula. Apa tidaknya dia pagi, tengah hari, petang, malam dengar. Nak dengar kuliah tafsir, cari ustaz yang menggunakan kaedah tafsir yang berjalan dengan aturan. Ya, sesuai dengan penafsiran para ulama salaf. Dengar. Ya, banyak. Ya, kitab-kitabnya ada, kita boleh rujuk. Ya, Masya Allah. Mau atau tidak mau, itu semuanya adalah iman. Cuba lihat orang di hospital, betapa banyaknya yang tak berbuat apa-apa. Termenung, terbaring, habis masa dengan handphone. Ya, sedikit yang menghabiskan masa dengan baca Al-Quran. Bawa Quran, baca sedikit. Bahkan ramai tak solat. Sebagaimana yang telah berlalu penjelasannya. Ya, kalau kita biasa duduk di hospital, kita akan jumpa. Sedih lihat. Dah berusia tua dah. Lelaki, perempuan, sama je. Tapi di sela-sela itu ada kelompok yang gharib. Gharib itulah Allah pilih mereka. Kerana apa? Sebelum sakit, waktu mereka sihat, mereka adalah ahli ibadah. Tahu mengatur waktu. Ya. Dan orang seperti ini, jangan pentingkan diri mereka sendiri, selfish. Dia solat, tapi dibiarkan jiran sebelah katil dia, kiri dan kanan tak solat. Wajib dia ajak, sekurang-kurangnya sekali, dengan cara yang berhikmah. Nasihati elok-elok dia. Ya. Dan itu adalah merupakan dakwah yang sangat besar faedahnya. Ya, kita menasihati dia, kemudian mengajarinya. Kalau dia tak tahu solat, kita ajar dia. Banyak aktiviti kita boleh berdakwah di situ. Kalau dia tak pandai baca Quran, kita ajar dia baca Quran. Tak pandai baca Fatihah, kita ajar dia baca Fatihah. Dia hafal. Tak tahu solat, kita ajar dia solat. Tak tahu berzikir, kita ajar dia berzikir sesuai sunnah. Masya Allah. Ya, jangan tidak melakukan kebaikan ketika di mana pun kita berada. Khairun nas anfa'uhum linnas. Ya, sayang kadang ada orang yang dia ahli solat, dia jaga solat, tapi dia tak peduli pun orang kiri kanan dia. Nanti orang tersebut akan meminta nanti, ya, menegakkan hujah di hadapannya nanti di akhirat. Kenapa kamu tak remind aku? Apa nak jawab? Jadi kewajipan. Masya Allah. Berdakwah adalah tugas yang sangat mulia. Ya, lakukan. Bukan mesti nak jadi ustaz baru nak berdakwah. Bukan. Bukan nak pandai bahasa Arab baru boleh berdakwah, boleh ceramah. Tak. Selama mana ilmu itu adalah sahih, ya, pemahamannya benar, pengamalannya benar, maka dia menyampaikan pada orang lain. Kerana itu wasiat daripada Nabi SAW, balighu anni walau ayah. Kadang-kadang orang mendatangkan alasan bagi kaedah, oh kamu bukan ustaz, tak pandai bahasa Arab, tak boleh ceramah, tak boleh berdakwah. Ni kaedah mana kamu belajar ni? Takkan nak mengajar orang tentang macam mana nak mendirikan solat, bagaimana nak membaca doa-doa ketika sakit. Takkan itu perlu pandai bahasa Arab. Ini satu talbis iblis. Kalau kamu nak menafsirkan Quran, ya, nak keluar hukum-hukum baru, ya, nak buat kesimpulan-kesimpulan hukum, itu wajib. Ini berdakwah umum. Ya, apa yang kita wajib atas kita, itulah kita kena ajar. Takkan kita tak boleh mengajar orang baca Quran. Kita kan pandai baca Quran bagaimana? Kita kena huruf A, bata, kita boleh ajar dia sesuai dengan kemampuan kita. Sebagai pembuka langkah awalan, atau adapun untuk tahsin itu nanti dia pergilah dengan guru-guru yang lain. Kita sebagai pembuka. Faham? Oh, saya tak boleh mengajar lah. Kenapa? Saya tak pandai bahasa Arab. Saya tak ada tauliah. Kaedah siapa ajar kamu? Sampaikan, balighu anni walau ayah.
Allah sebut, ya, waman ayat dia. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Dan siapakah yang lebih baik daripada orang yang menyeru ya kepada Allah dan mereka beramal soleh. Dan mereka berikrar wa qala innani minal muslimin. Sesungguhnya aku ada orang yang berserah diri. Tu Allah sebut profesi yang terbaik, yaitu mengajak manusia kepada Allah. Ya, da'a ila Allah. Dan pada masa yang sama, dia bukan hanya mengajak, dia berbuat, beramal soleh. Jadi apa saja ilmu yang Allah kurniakan pada kita, sampaikan. Ya, dimanapun kita berada. Maka dengan asbab itu, dia dapat hidayah lebih baik daripada seekor unta merah. Bayangkan kalau semua orang menunaikan tugas yang satu ini, pasti akan tersebarlah cepat sekali kebaikan. Apatah lagi yang kita ajar adalah kepada tauhid, menjauhi syirik. Ketika dia sakit, kita ajar dia agar bergantung penuh kepada Allah. Ya, jangan bergantung kepada manusia. Terangkan pada dia, doktor itu hanya asbab, wasilah saja. Adapun yang menyembuhkan kita Allah. Walaupun doktor kata pada kita, penyakit kamu kronik, sulit untuk disembuhkan, tak ada ubat, yakini dia bahawa yang menyembuhkan adalah Allah. Doktor itu berdasarkan ilmunya, tapi Allah mengatasi dia, overriding. Fa'alul lima yurid. Ya, Allah dia maha berbuat apa yang dia inginkan untuk berbuat. Jadi banyak masa membaca buku-buku yang berfaedah. Ya. Jadi sungguh anda punya banyak waktu yang memungkinkan untuk melaksanakan berbagai amalan yang memang memerlukan waktu yang lapang. Ketika sakit, waktu lapang banyak. Ya. Tidak hanya mendapatkan pahala yang banyak, anda juga dapat menghilangkan bisikan syaitan yang terkutuk, memperolehi ketenangan hati dan mengisi waktu luang dengan hal yang bermanfaat. Jadi waktu ni dua saja pengurusannya. Jika kamu tidak menggunakan waktu luang yang kamu ada itu untuk melakukan ketaatan pada Allah, perkara-perkara yang membawa kebaikan untuk dunia dan akhirat kamu, maka pasti kamu akan gunakan waktu itu untuk perkara-perkara kesia-siaan, mendatangkan kerugian di dunia dan di negeri akhirat. So you only have two choices. Which one you want to choose? Menggunakan masa untuk mendekatkan diri pada Allah, atau menggunakan masa untuk menjauhkan diri kepada Allah. Ya, wahadainahun najdain. Ini kaedah yang disebut dalam Al-Quran. Allah bagi dua jalan, dua hidayah. Nak pilih mana? So the choice is yours. So make right choice. Pastikan pilihan yang kita pilih adalah pilihan yang benar dan tepat. Jangan salah pilihan. Akibatnya bencana. Kemudian berkata Syekh Hafizahullah Ta'ala, anda juga harus menjauhi semua perkara yang diharamkan, apa pun bentuknya, khususnya pada ketika sakit. Ya. Supaya dengan itu akan membawa kepada keredaan Allah, ampunan dan rahmat. Bagaimana nak dapat ketiga-tiga ini kalau ketika diuji dengan sakit masih lagi terbiasa bertabiat melakukan maksiat? Ya. Bagaimana Allah akan datangkan kesembuhan? Kalau Allah datangkan kesembuhan, itu merupakan istidraj. Jangan rasa itu adalah rahmat daripada Allah ni. Ya, Allah redha dengan keadaan aku. Tak. Tapi Allah nak menjauhkan kita sejauh-jauhnya. Sebagaimana orang kafir itu, Allah bagi nikmat macam-macam. Ya, bukan Allah sayang pada mereka, tapi Allah bagi untuk tidak ada alasan yang dapat mereka tegakkan nanti ketika di negeri akhirat. Apa alasan kamu untuk tidak tunduk, taat, patuh, mengimani, mentauhidkan aku? Padahal aku bagi kamu rezeki yang melimpah ruah, melebihi rezeki yang aku berikan pada hamba-hambaku yang bertauhid dan beramal soleh. Nampak tak? Betapa luasnya rahmat Allah. Tidak ada alasan nanti kita akan ditanya tentang 5 perkara. Ya, tak akan berganjak kaki anak Adam sehingga ditanya berapa perkara? 4 atau 5. Ya. Apa dia? Ilmu. Betul kan? Buat apa? Kau belajar tak usia kamu tu? Kau belajar ilmu tak? Menuntut ilmu tak? Ilmu syar'i. Ya. Jadi Nabi SAW ingatkan kita, la tazulu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an umurihi fima afna. Umur dulu Allah tanya. Sebab modal kita paling utama umur. Ya. Wa an ilmihi fima fa'ala. Ilmu kamu buat apa? Kamu guna untuk beramal dan menyampaikan pada orang tak? Kamu share tak? Ni dalam urusan dunia bukan banyak rajin lagi share. Pantang dapat berita dunia. Resepi masak, share dia. Resepi COVID pula. Berita terkini COVID, share dia. Tak salah share yang itu. Yang salahnya apa? Dalam urusan kamu tak pernah nak share pun. Benda-benda baik yang pasti, yang sahih, tak mahu dia. Ya. Dalam Facebook dia tak ada langsung hal-hal yang berkaitan dengan urusan akhirat. Ya. Seolah-olahnya rasa tak standard lah.
Ya, tak sesuai lah dengan kedudukan dia. Nanti orang kata orang ustazah pula. Ya, nak alim sangat lah. Dalam Facebook ni penuh dengan urusan dunia. Tak ada satu pun perkara yang mendekatkan diri pada Allah. Mendatangkan manfaat. Bila orang baca dapat pahala, dia juga dapat pahala. Masya Allah. Sebab itu kita gunakan media sosial dia untuk menjana pahala berterusan. Tuan dia dah mati, Facebook dia berjalan. Orang buka klik dia baca, dia dapat pahala. Contoh dia hantar dalam Facebook ke dalam WhatsApp. Sudahkah anda berselawat pada Nabi SAW pada hari ini? Orang baca tu terus Sallallahu Alaihi Wasallam. Dapat pahala tak? Cerdas dia. Nampak? Sudahkah anda berzikir kepada Allah pada hari ini? Sudahkah anda membaca Al-Quran? Sudahkah anda mengambil masa yang tak terindah ini untuk berdoa kepada Allah pada hari Jumaat sebelum masuknya waktu maghrib? Sentuh orang tu, oh ya, lupa lah nak baca doa. Terima kasih. Terus minta doa. Dapat pahala tak? Dapat pahala. Dia tak. Dia update macam-macam. Dia melancung ke sana, melancung ke sini. Makan sana, makan sini. Inovasi itu, inovasi ini. Nak tanam bunga-bunga macam mana. Ya, macam-macam lah. Tak salahnya itu. Tapi yang salahnya bila tidak dibalancekan. Ya, dengan hal yang mendatangkan kebaikan untuk negeri akhirat. Ya. Wa an malihi min ayana kasabah. Wa fima anfaqa. Harta kamu dapat daripada mana dan ke mana kamu belanjakan dia. Wa an jismihi fima ablah. Jisim tu, jasad kamu tu. Allah bagi sihat. Ketika Allah bagi sakit, kamu guna untuk apa? Macam mana nak jawab? Baik. Jadi manfaatkanlah waktu kita ketika kita sihat, ketika kita sakit. Ya. Berkata Syekh Hafizahullah lagi, saudaraku, sucikanlah pandangan anda dari segala yang diharamkan. Ni ketika sakit. Ya. Sama je, sakit sihat sama. Tapi lebih urgent ketika sakit. Baik sesuatu yang kamu lihat secara langsung maupun secara tidak langsung. Ya, melalui media elektronik. Itu secara tak langsung. Ya, televisyen, ya, handphone, media cetak, majalah, buku dan seumpamanya. Yes. Sucikanlah pendengaran anda dari hal-hal yang diharamkan seperti lagu-lagu, ya, alunan muzik, ya, dan sebagainya. Ya, kata-kata yang tidak mendatangkan faedah. Daripada awal sampai akhir duk dengar DJ duk celoteh dalam radio. Ya. Perkara lara je tak habis. Masa tu dah berlalu, berhenti, cukup. Ya, bukankah Nabi SAW pesan? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata baik atau diam. Itu untuk diri dia. Begitu juga orang lain. Jangan dengar celoteh orang yang tidak mendatangkan manfaat. Ya, mengumpat sana, mengutuk sana. Ya, menceritakan tentang maksiat orang, berita-berita sensasi terkini. Macam-macam. Ya, ceritakan tentang orang kafir dan sebagainya. Semua jadi halu telinga dia. Tutup, block your ear from those information. Ya, masuk. Biar yang masuk itu adalah yang menghunjam kuat dalam hati, mengukuhkan keimanan dan kedekatan pada Allah. Kemudian sucikan lidah anda dari perkataan yang diharamkan. Ya, seperti ungkapan tidak redha terhadap sakit yang dideritai, atau mengeluhkannya kepada sesama makhluk, atau berbuat ghibah atau menghina orang lain. Sakit-sakit pun mengumpat lagi orang. Sakit-sakit pun menyebabkan fitnah. Sakit-sakit tu kata tu buat grup pula discuss politik terkini. Sekejap lagi dia kutuk kawan tu, dia kutuk kawan ni, dia hamput kawan tu. Ya, dia akhirnya merupakan bentuk-bentuk apa? Mengumpat. Ya, akhirnya dosa saja yang dijana. Ini kan bencana. Tahan lisan, terutamanya di zaman sekarang, terutamanya hal yang berkaitan dengan politik. Membinasakan. Sungguh di antara cabaran, ujian yang paling besar ya bagi seorang mukmin di hari ini terhadap sesama manusia adalah bagaimana, sejauh mana dia dapat menahan diri dari berbicara tentang pemimpinnya. Ya, di zaman sekarang ni, ujian yang paling besar dalam urusan manusia, hablum minan nas, adalah kita secara individu terhadap pemimpin. Khususnya pemimpin kita. Ya, Perdana Menteri, Sultan atau dan kabinetnya. Sejauh mana kita dapat menahan lisan kita, tindakan, sikap kita terhadap mereka, itu ujian yang paling besar. Kerana hari ini dengan lancang sekali, dengan lisan yang tak terkendali, bertambah banyak ucapan-ucapan yang dimanifestasikan melalui tulisan yang berbentuk ya, kutukan, ya, hinaan, ya, cemuhan dan berbagai terhadap para pemimpin. Padahal kalau kita belajar dalam bab al-imarah,
Maka Nabi SAW memesan kita berjaga-jaga dalam bab ini. Tahan lisan kamu. Ya. Dan inilah fitnah di antara perkara yang besar yang banyak orang terjatuh ke dalamnya. Walaupun dia berjalan di atas Al-Quran dan As-Sunnah, tapi ramai di antara mereka yang melencong, tergelincir dalam bab ini. Kenapa? Terkena panah beracun syubhat dalam membicarakan tentang hal yang berkaitan dengan urusan sesama Muslim. Ucapan kita adalah ucapan yang sesuai dengan aturan yang diajar oleh Nabi SAW. Apa dia? Iaitu walaupun sempit dada merasakan situasi sekarang akibat para pemimpin katakan, apa yang perlu kita buat? Bersabar, berdoa untuk para pemimpin agar Allah berikan mereka hidayah, agar Allah berikan mereka kesedaran tentang kewajipan dan tanggungjawab dalam mengurusi hal ehwal rakyatnya, supaya mereka berjalan di atas aturan syariat. Tugas kita itu bukan mengutuk, mencela, bahkan memprovokasi umat. Apa akibat yang kamu raih? Fitnah, pecah belah, permusuhan, dan akhirnya membinasakan kesatuan umat Islam. Dan itulah yang ditunggu-tunggu oleh musuh-musuh agama. Bukankah itu yang diperingatkan oleh Allah Ta'ala dalam banyak sekali ayat Al-Quran, dalam banyak sekali hadis Nabi SAW? Sedarilah ini. Tahan lisan, amsik alaik. Tahan lisan kamu ini. Kita dah belajar dalam Arba'in An-Nawawiyah. Ini penting. Inilah ujian yang sangat kritikal yang Allah datangkan situasi sekarang. Be patient. Bersabar. Perbaiki diri kamu. Betulkan tauhid. Perbaiki amal ibadah. Perbanyakkan amalan. Perbanyakkan istighfar. Perbanyakkan pengharapan kepada Allah. Dan kemuncaknya berdoa dan bertawakal agar Allah Ta'ala memperbaiki urusan kita dan para pemimpin. Reconcile, agar dua arah, pemimpin dan rakyat, berjalan seiringan. Menasihati dengan cara yang ma'ruf, dan berjalan sesuai dengan aturan syariat. Semoga dengan itu Allah angkat musibah dan Allah datangkan kembali ke lapangan keamanan, keleluasaan untuk kita dapat melakukan apa yang kita inginkan. Kemudian kata Syekh Hafizahullah Ta'ala, jauhilah perkara-perkara yang haram. Seperti apa? Rokok, minuman yang memabukkan, dan semua perbuatan yang diharamkan. Kemudian Syekh Hafizahullah menutup bab ini, ingatlah, walaupun sedang sakit, anda tidak boleh memudahkan, meremehkan, mempermudah-mudahkan hal-hal yang dilarang tersebut. Jadi kesimpulannya, jangan sia-siakan masa ketika diuji oleh Allah Ta'ala dengan sakit. Lakukanlah perkara-perkara yang bermanfaat, dan jauhilah perkara-perkara yang tidak bermanfaat. Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah mengatakan dalam menjelaskan tentang 10 perkara yang tidak bermanfaat. Apa 10 perkara yang tidak bermanfaat itu yang wajib kita jauhi? Yang pertama kata Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah, ilmu yang tidak diamalkan. Sebab al-ilmu bila amal, ilmu tanpa amal seperti pohon tanpa buah. Itu kata-kata hikmah Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah. Milikilah buku-buku beliau yang sudah banyak diterjemahkan, khususnya dalam bahasa Indonesia. Dan dia telah dihimpun buku-bukunya sekitar lebih 60 jilid dalam bahasa Arab. Masya Allah. Buku-buku yang sungguh menyentuh hati, melembutkan hati, kerana Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah, dia pakar dalam hal yang berkaitan dengan salah satu kepakarannya adalah tazkiyatun nafs. Yang kedua, amal yang tidak ikhlas dan tidak mengikuti contoh Nabi SAW. Itu adalah amal perkara yang tidak bermanfaat. Letih beramal, tapi tak memenuhi syarat. Sama ada tidak ikhlas, atau tidak mencontohi Nabi SAW. Amalnya ikhlas, tapi buatnya tak seperti mana yang dicontohkan oleh Nabi SAW. Disqualified, rejected, not accepted. Wajib, ikhlas dan mutaba'ah Nabi SAW. Yang kedua, perkara yang tidak bermanfaat,
Jauhilah dia, iaitu harta yang tidak diinfakkan. Mengumpul harta banyak tapi tak menikmati. Ya, untuk dirinya, apatah lagi untuk orang lain. Sungguh ini adalah orang yang rugi serugi-ruginya. Ya. Padanya terkena penyakit yang membinasakan, kedekut lagi bakhil. Yang keempat, hati yang kosong dan lalai dari kecintaan kepada Allah, kerinduan terhadapnya dan kenyamanan ketika berada di dekatnya. Dia tak rasa nikmat ketika dia melakukan amal-amal ketaatan pada Allah. Dia rasa macam beban, dia rasa macam keterpaksaan. Apatah lagi kalau dia tak beribadah kepada Allah lagi, ya, lagilah kosong jiwanya, sakit, bahkan kemuncaknya menuju kepada kematian hati. Dan ini sungguh dead end while he or she still alive. Ada orang yang dia hidup tapi mati, dan mati dalam keadaan dia hidup. Apa itu? Mati hatinya. Jasadnya hidup, sihat, tapi hatinya mati kerana penuh dengan penyakit kronik, penyakit hati. Sebab itu kita sebut penyakit hati dia lebih membinasakan berbanding dengan penyakit fizikal. Betapa banyak orang yang dihinggapi penyakit fizikal tapi hatinya bersih, tauhidnya murni, amalannya luar biasa. Cuba lihat betapa ramai orang yang Allah uji dengan hilang penglihatan, menjadi ulama rabbani, betul kan? Ya, menjadi orang yang Allah muliakan di zamannya, menjadi mufti, menjadi alim ulama, ya, kibar ulama, memberi manfaat. Allah tarik nikmat itu, tapi Allah bagi nikmat yang tak terhitung banyak. Dan begitulah. Ya, betapa banyak ada orang, ya, anggota tubuh badannya tidak sempurna, istilahnya OKU, tapi ilmunya Masya Allah. Tidak ada orang yang tidak berhajat kepadanya. Masya Allah. Ya. Yang kelima, badan yang tidak digunakan untuk taat kepada Allah dan beribadah kepadanya. Kita sekarang Masya Allah banyaknya peringatan yang Allah berikan. Kadang-kadang orang hantar kepada kita menunjukkan seorang hamba Allah yang OKU, ya, orang Arab. Tengok, dia pasang tali daripada masjid ke rumahnya. Dia buta, tanpa gagal sampai awal ke masjid. Pegang tali berangkat-rangkak, dia pergi masjid. Buta, jauh, pasang tali pergi masjid. Kemudian tak berkaki, betul tak ada kaki, kudung, pakai tangan saja, tanganlah kaki, gerak. Berbeza tak dengan yang sama macam dia tu tapi ahli maksiat, masuk sukan dapat atletik untuk orang yang okey, kuat dia, semangat berlari pakai tangan, kaki kudung pakai besi, sungguh dia berlari, tapi tak berlari ke masjid, dia berlari ke garisan penamat 100 meter. Kasihan. Ya, hidayah itu sungguh berharga. Kemudian yang keenam, cinta yang tak terikat dengan keredaan Allah dan tidak terkait dengan perasaan perintahnya. Maknanya apa? Dia cinta selain daripada kepada Allah. Cinta dunia, cinta harta, cinta kemasyhuran, cinta pangkat, cinta kedudukan, cinta populariti. Dia bencana dan membinasakan. Apa saja kerja buat dia semua nak expose pada orang. Ya, interview orang, cerita kehebatan, nak tunjuk hebat dia, tunjuk gambar dia tidur keletihan, membantu orang, dia upload. Ya, gambar dia berbuat kebaikan pada siapa, semua dia upload. Ni apa faedah? Dia buat tu bukan untuk meraih cinta Allah, tapi nak meraih cinta manusia. Sungguh itu membinasakan. Teliti, sebab tu belajar tentang ilmu tazkiyatun nafs ini sangat urgent. Sebab apa? Nak jaga hati. Jangan lisan dia berkata sebagai contoh, ya, sebagai uswatun hasanah, pembohong. Sebab dia terkena penyakit riak yang tersembunyi, riak yang terselubung. Ya, sebab itu amalan-amalan sunat yang fardiyah dia lebih aula disembunyikan. Tapi amalan-amalan wajib hendaklah dia diizharkan, dizahirkan. Contoh solat berjamaah, kena pergi, kena izharkan, kena zahirkan dia. Jangan pula datang alasan kenapa tak pergi solat berjamaah. Saya takut riak, nanti orang kata saya riak pergi masjid. Kena lawan riak itu. Kerana itu tipu daya syaitan. Tapi kalau solat sunat, sembunyikan dia. Ya, solat sunat seperti solat sunat malam, qiyamul lail, solat di rumah.
Ya, puasa sunat. Tak perlu nak declare, esok hari Khamis saya nak puasa sunat. Aiman, hari ni jom kita pergi kantin. I'm very sorry lah, today I'm fasting, you know. Ui, bahasa macam canggih. Orang tak tanya pun. Kadang-kadang orang tak tanya. Ya, sorry lah, I puasa hari ni ya. You jangan kacau-kacau I. Oh, boy, sedap bahasa. Tak payah. Amalan sunat tu tak payah beritahu pada orang. Wah, aku infak kat masjid tu banyak tu. Saya ingat aku sejak aku kecil sampai sekarang tu tak putus tu sedekah aku pada masjid tu. Tu masjid tu, ayah aku tu yang infak wakaf tanah tu. Apa faedah? Terbatal amal yang dia ungkit-ungkit tu. Diam. Tengok, kita telah belajar sebelum ini tentang bagaimana para salaf menyembunyikan sakit mereka. Tak bagi tahu 20 tahun mata dia tak boleh melihat. Orang tengok mata sihat je, mata elok. Tapi rupanya tak boleh melihat, buta. Tak dimaklumkan. Dia sakit dah berbulan-bulan menggigil, tapi dia tak kata dia sakit. Dia menyembunyikan sakitnya. Ini orang-orang yang hebat. Orang-orang yang khawatir terhadap hilangnya keikhlasan. Kadang-kadang kita melihat ada syekh, ya, rahimahullah atau hafizahullah, ketika mereka berceramah, ada setengah syekh memiliki sifat yang Masya Allah. Kita belajar daripada mereka. Sebab itu duduk bertalaki dengan para masyaikh ni, di antara faedah yang paling utama, belajar akhlak mereka. Di samping mengambil faedah ilmu mereka. Sebab itu belajar itu kena bertalaki. Ya. Faedahnya apa? Mendapat keberkahan, duduk bersama, dan keberkahan melihat akhlak yang syekh. Cuba kita lihat Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah diberitakan ribuan yang duduk dalam majlisnya. Sebahagian besarnya tak tulis, tak catat apa-apa. Tengok kepada akhlak Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Bagaimana mereka menjaga adab, maka hidup mereka penuh dengan keberkatan. Sebab tu penting adab, khususnya kepada para ulama yang rabbani. Kerana kita lebih berhajatkan dia daripada kedua ibu bapa kita. Betul kan? Ibu bapa kita jaga kita, besarkan kita, bagi makan minum kita. Tapi syekh tadi bagi makanan rohani, ilmu yang akan menyelamatkan kita di dunia dan di negeri akhirat. Tu, hormatilah. Ya, guru-guru kita yang banyak jasa. Apatah guru kita yang telah memindahkan kita, menyelamatkan kita daripada jalan kesesatan, jalan kesyirikan, jalan kebidahan, kepada jalan tauhid, jalan sunnah. Ingat jasa guru kita, muliakan mereka. Doakan mereka. Ya, Masya Allah. Semoga Allah merahmati guru-guru kita yang banyak jasanya kepada kita. Sama ada yang telah meninggal dunia atau yang masih hidup. Semoga Allah berikan mereka keluasan, keberkatan. Dan semoga Allah mempertemukan kita nanti di negeri akhirat dalam syurga Firdaus. Masya Allah. Baik, seterusnya. Yang ketujuh. Ya, perkara yang tidak bermanfaat. 10 perkara. Kata Ibnu Qayyim rahimahullah, waktu yang tidak digunakan untuk mengejar amal-amal yang telah terluput pada waktu lalu. Amal-amal yang terluput pada waktu yang telah berlalu, dia tidak berusaha untuk mengejar dan mengembalikannya dengan waktu yang dia ada sekarang. Ya. Dia tidak memperbaiki. Dia rekod gelap dia masa dulu, dia tak nak tukar jadi putih. Kalau rekod dulu waktu hitam, gelap, kelam, kusam, dia rasa tak apa-apa, biasa saja. Nothing to be worried. No need to worry. Ni orang yang kena penyakit. Penyakit apa? Hati yang sah. Iaitu waktu yang tidak digunakan untuk mengejar amal-amal yang terluput masa lalu. Dulu waktu muda tak menuntut ilmu. Sekarang waktu yang ada sekarang, tuntut ilmu. Menuntut ilmu ini selalu diulang-ulang. Apatah lagi di zaman sekarang, Allah bagi kita keistimewaan yang tak diberi pada umat dulu. Belajar at any location, at any situation, at any time. Boleh belajar di mana-mana pun. Tengok Allah bagi hikmah yang sangat besar. Ya, kita boleh tetap bertalaki secara live walaupun kita berada di tempat yang berbeza. Allah telah memudahkan kita menuntut ilmu. Ya, contoh kita nak belajar dengan masyaikh daripada Timur Tengah, di Iraq, di mana-mana. Ya, termasuk saja dalam Facebook. Ada syekh yang akan buat live. Ya, nak dapat sanad kitab. Apa kitab-kitab yang asing, yang nadir, yang jarang, kita akan temui dalam Facebook tu. Syekh sekian akan buat live untuk majlis sama. Kitab sekian-sekian. Ya, kitab tentang sirah Nabi SAW. Kitab-kitab yang nadir, yang langka, yang penuh sedia je ada sanad tu. Maka duduk. Ya, waktu tak sama. Waktu Mekah katakan nanti, ya, kita waktu 5 pagi, waktu dia tengah malam. Jaga kita nak ikuti kuliah itu. Masya Allah. Banyaknya.
peluang untuk belajar. Ya. Dengan adanya handphone ini, dunia telah didekatkan. Yang jauh menjadi dekat, yang dekat lagi dekat. Persoalannya, mahu atau tidak, kita yang buat pilihan. Jadi tidak ada alasan langsung ni hidup di zaman sekarang ni. Kalau dulu ilmu itu dicari. Kalau dulu guru tu kita datangi, sekarang guru datang dalam rumah kita. Ya, kata Imam Malik rahimahullah dulu, zaman dulu. Betul tak? Al-ilmu yukta wala Tak lain. tak. Ilmu itu didatangi, bukan mendatangi. Khalifah nak suruh Imam Malik rahimahullah datang istana ajar anak dia. Dia kata ilmu itu seperti ucapan dia. Datang anak kamu pada aku. Itu zaman dulu sesuai dengan kata tu. Sekarang dua-dua boleh pakai. Kita datang pada guru, itu yang lebih utama, atau guru datang pada kita. Sekarang guru datang dalam rumah kita. Menerusi apa? Channel, YouTube ataupun Facebook, ataupun Zoom, ataupun macam-macam lah. Allah bagi nikmat kepada umat khusus di zaman sekarang dengan teknologi. Bumi dilipat jadi dekat. Bukan fizikalnya. Dari segi apa? Dari segi komunikasinya. Menerusi wasilah yang Allah berikan kepada akal manusia. Mereka berfikir dan akhirnya menzahirkan teknologi. Jadi teknologi ini ibarat mata pedang. Dua mata. Digunakan untuk berjihad, maka meraih kebaikan. Atau digunakan untuk membunuh, dapat mudarat. Sama. So, you have to select. You have to choose. Yang ke-8, perkara yang tidak bermanfaat. Fikiran yang menerawang untuk hal-hal yang sia-sia dan tidak bermanfaat. Duk berangan-angan ni, otak duk fikir. Duk tengah sakit duk fikir lagi. Ya, nanti aku sihat, projek aku ni aku nak tambah lagi lah. Ya, kedai aku ada 3 sekarang, aku nak jadikan 5. Rumah sewa ada 3. Macam mana nak jadi 10 rumah sewa? Waktu sakit terbentang tu fikir yang tu lagi. Tak fikir langsung, amal aku ni sedikit. Ya Allah, apa yang patut aku buat? Macam mana aku nak kurangkan aktiviti dunia? Dunia dah tercukupkan bagi aku. Kalau panjang umur aku sampai 2 kali hidup pun tak habis harta aku. 7 keturunan lah istilah bahasa ekstrimnya. Tak habis. Jangankan ke 7 keturunan contohnya. Ya, ketika dia pencen nanti, umurnya 55 dah sekarang. Tunggu je bulan 5, bulan 4. Dia hitung-hitung nanti dia dapat 1,5 juta EPF dia, ataupun 1 juta. Banyak tak? Banyak. Katakan keperluan dia 2,000 je sebulan. Bagi dah 1 juta, bagi 2,000. Berapa tahun tu kalau Allah panjangkan usia dia? Kemudian duit tu kalau dia biar di situ di EPF contohnya. Ya. Every year declare dividen 4% at least minimum. Kali 4% kali 1 juta, tak banyak. Dengan duit tu je dia guna belanja bulan. Sibuk lagi dia fikir macam mana aku nak ganda duit aku ni. Nak buat investment lah. Tak salah. Yang salahnya di mana? Dia tak fikir nak buat gandaan investment dia dalam urusan amalan-amalan yang dia telah terluput. Bila terluput mana ada bonus? Nak dapat bonus mana? Betul kan? Jadi sekarang dia kena tanam modal. Perbanyakkan modal supaya nanti dia dapat banyak dividen. Dia kira dia kena cerdas cari amalan apa ni yang boleh mempercepatkan jalan untuk dapat bonus banyak. Satu menerusi diri dia, usaha dia. Satu lagi menerusi usaha orang lain. Macam MLM tu. Oh, MLM cekap dia. Aku duduk atas ni. Banyak downline, banyak lah aku dapat ni. Tapi tak banyak sebenarnya. Sebab dia cut juga. Yang ini paling bawah dapat 10%. Naik sikit 15%, naik sikit 20% sampai dia 30%. Bukan 100%. Tapi kalau dia MLM ikut cara Nabi SAW, ada logi je. Nabi SAW tak panggil MLM tu. Apa yang orang buat semua dia dapat sama. Without dikurangkan. Bahkan tambah lagi ada. Betul kan? Contoh, dia mengajar. Berapa ramai orang yang mendengar? Katakan 100. Tiap-tiap orang katakan dia dapat 1 pahala. Kali 100. Banyak tak? Mula dengan dia saja 1. Ada downline dia yang dengar tu 100. 100 pahala. 100 orang pula. Daripada setiap 1 orang ada 5. 100 kali 5 berapa? 500. 500 tu juga dia dapat. 500 pahala campur 100 pahala. Dah 600. Tu baru 1. Itu kalau Allah ganjari 1 to 1 equal. Tapi kalau ada amalan yang 1 ke 10, 1 ke 100, 1 ke maksimal 500, 1 lagi yang tak terhingga. Tapi tak nampak sebab not recorded. Not recorded and not physically recorded. We cannot visualize. What we have to do, we can imagine and we yakin. Tauhid. Itulah malaikat kiraman katibin. Nanti akan dibentangkan. Dibuka bentangan itu. Nanti terkejut. Banyaknya amal aku ni.
Ya, padahal aku buat yang wajib ni mana datang, oh rupanya manusia amal orang lain. Asbab kita. Maka jadilah orang yang menjadi pembuka kepada kebaikan. Sebab itu pentingnya pesanan Nabi SAW, khairun nas anfa'uhum linnas. Yang kesembilan, membantu orang yang tidak dapat mendekatkan dirimu kepada Allah. Tu. Dan tidak pula bermanfaat bagimu untuk kepentingan duniamu. Membantu orang yang tidak dapat mendekatkan dirimu kepada Allah. Dan tidak pula bermanfaat bagimu untuk kepentingan duniamu. Apa maksudnya? Nasihat dia. Ya. Nasihat dia. Orang yang tidak dapat mendekatkan dirimu kepada Allah. Macam mana nak bantu dia? Iaitu dengan mengajak dia kepada kebaikan. Dia ahli maksiat. Ya. Maka nasihati dia. Ya. Ajak dia kepada kebaikan. Ya. Dia faham? Ya. Jangan jauhkan diri daripada ahli maksiat. Kita jauhi perbuatan ahli maksiat, tapi tak jauhkan diri daripada dia. Sebab apa? Tugas kita kena panggil dia. Ajak dia kepada kebaikan. Nasihati dia. Sebab tu kita berkawan dengan ahli maksiat. Ya. Tujuannya untuk apa? Bukan buat maksiat. Tujuannya untuk menasihati dia. Tapi itu sesuai kemampuan. Kalau tak ada kemampuan, jangan duk cari jalan itu. Nanti membinasakan, terkena fitnah dia. Ya. Touch and go boleh. Tapi kalau duduk tetap sama dia, lama-lama lambat laun ikut perangai dia pula. Ini bahaya. Dan yang terakhir kata Ibnu Qayyim rahimahullah, takut dan mengharap pada makhluk yang ubur-uburnya berada di tangan Allah. Ya, ini perkara yang tidak bermanfaat. Takut dan mengharap pada makhluk, bukan takut dan mengharap pada Allah. Hidup dia bergantung ya pada manusia. Seolah manusia tu yang bagi rezeki. Maka dia punya ampu lah. Ya, dia punya bodek lah, dia punya puji lah. Walaupun perkara itu bertentangan dengan syariat. Demi untuk raih sesuap nasi. Itu bahasa Buddha. Ya. Nombor 10. Nombor 10. Nombor 8, fikiran yang menerawang. Untuk hal-hal yang sia-sia. Berangan aja. Berfikir yang angan. Panjang angan. Waktu ulul aman. Berangan. Angan-angannya dunia semua. Kalau sihat tak pernah apa. Sihat ni dunia je. Dia bukan fikir sihat ni macam mana aku nak atur waktu. Ya, aku nak bagi masa yang sesuai. Ni urusan akhirat, ni urusan dunia. Baik. Jadi 10 tadi tu boleh dikategorikan kepada dua jurusan. Iaitu pertama menyia-nyiakan hati, dan kedua mensia-siakan waktu. Dua. Ya, penjayaan itu. Maka benarlah perkataan Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah. Semoga menjadi sempadan, ya, panduan untuk kita, ya, sebagai faedah tambahan, ya, apa yang dijelaskan oleh Syekh Hafizahullah Ta'ala dalam bahagian pertama, pengurusan waktu bagi orang yang sakit. Semoga Allah menjadikan kita orang-orang yang bijak, ya, efektif dan efisien dalam mengurusi waktu sehat, begitu juga waktu sakit. Dengan itu, waktu itu akan menjadi manfaat untuk kita dalam jurusan dunia dan juga dalam jurusan akhirat. Apatah lagi kita diuji oleh Allah Ta'ala dengan, ya, perangkap COVID ini yang memenjarakan kita. Ya, makhluk Allah perintahkan dia untuk berfungsi. Akhirnya kerajaan kuat macam mana pun, hebat kuasa besar dunia, canggih macam mana pun teknologi, setiap mereka, negara-negara maju, Jepun dan sebagainya, tunduk melutut, mengalah kepada sekecil-kecil makhluk yang diciptakan oleh Allah Ta'ala yang masuk ke dalam tubuh setiap manusia. Apa yang kamu nak sombong? Hebat mana kamu? Ya, begitulah kebesaran Allah nak mengingatkan hamba-Nya kembali segera kepada-Nya. Maka disitulah jalan penyelesaian keluar daripada masalah yang kamu hadapi. Sungguh besar sekali nikmat dan anugerah Allah Ta'ala kepada kita dengan datangnya musibah COVID. Jangan takut pada COVID. COVID itu makhluk Allah. Macam kita juga makhluk Allah. Yang patut kita takut adalah kepada Robnya COVID, Robnya kita, iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Ini kan bab tauhid. Benar cara sudut pandang kita terhadap musibah. Ya, jangan khawatir terhadap COVID. Tak perlu khawatir pun pada dia. Ya, kalau Allah tak izinkan, tak berlaku daripada kita. Betul kan? Jangan takut. Sebab tu takut tu ada 3 jenis. Takut yang dilarang, takut yang disyariatkan, takut yang sesuai dengan tabiat, tabiat manusia. Cukup setakat itu. Mudah-mudahan bermanfaat. InsyaAllah panjang umur. Pagi besok kita akan masuk bahagian yang kedua, iaitu bersegera menulis wasiat. Ini adalah sunnah Nabi SAW yang banyak terabaikan. Ya. Dah mati, macam-macam masalah timbul. Sebab apa? Tak ada wasiat. Ya, sehingga banyak hal yang tergantung, yang terabaikan, yang tak dilaksanakan.
yang mengakibatkan ya meruginya kepada orang yang mati gitu. Kerana apa? Banyak perkara yang tak dilaksanakan. Ini bab yang penting. Mudah-mudahan kita dapat menerapkan ya bahagian kedua ini, iaitu bersegera menulis wasiat. Dan kita akan tunjukkan contoh salah seorang ulama Rabbani yang menunjukkan bagaimana wasiat yang beliau tulis sebelum meninggalnya dia, ketika dia sihat. Sungguh satu teladan yang sangat besar dan berfaedah, khususnya ya bagi kita di zaman sekarang. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya kembali kepada Allah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Kekurangan, kesilapan, salah penyampaian, semoga Allah mengampuni dan memperbaiki dan memperbaiki ya urusan kita tersebut. Semoga Allah Ta'ala menghimpunkan kita kesemuanya nanti di negeri akhirat, di dalam syurga Firdaus, bersama dengan pengarang kita ini yang banyak sekali dasarnya kepada kita dengan ilmunya yang dipaparkan di dalam kitab Tuhfatul Marid ini, Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aithin hafizahullah ta'ala, bersama dengan Nabi SAW dan para sahabat radhiyallahu anhum, ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Wassalamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.